Cuba bayangkan, saat kita rasa betul-betul terdesak, apa yang kita sanggup buat? Dalam penceritaan kali ini, kita akan lihat bagaimana satu saat kelemahan, satu pilihan yang salah boleh menjerat seseorang dalam perjanjian dengan kegelapan, satu perjanjian yang mustahil untuk dileraikan. Awak dipecat. Ha, dengar macam biasa je kan? Tapi untuk seorang pemuda ni, Syukri namanya, dua perkataan ni bukan sekandar penamat kerjaya dia. Tak. Ini sebenarnya pemulaan. Pemulaan kepada satu perjalanan ngeri ke alam gaib yang akan heret dia jatuh ke jurang yang paling dalam. Okey, kenalkan. Ini Shukri. Macam kita juga orang biasa je. Tapi hidup dia dah sampai ke hujung tanduk. Lepas kena buang kerja, dia rasa terhina, tertekan, hilang arah. Dan dalam keadaan macam ni lah, bila kita paling lemah, pintu untuk kegelapan mula terbuka. Tanpa dia sedar, setiap langkah dia, setiap keluhan dia sedang diperhatikan oleh satu entiti misteri. Satu entiti yang sabar menanti untuk tawarkan satu pilihan yang akan mengubah hidup Shukri lamanya. Jadi macam mana dia jatuh? Ha, ia berlaku dengan sangat cepat dan terancang. Mula-mula ada gangguan-gangguan halus dekat tempat kerja dia. Benda-benda pelik macam lift bergerak sendiri, tombol pintu tiba-tiba hilang, benda-benda kecil ni sebenarnya serangan psikologi untuk buat dia rasa macam nak gila. Lepas tu, serangan jadi makin teruk. Bayangkan masa dekat perhentian bas, tiba-tiba dia nampak ilusi beribu-ribu kala jengking dan lipan datang menyerbu. Serangan ni berjaya hancurkan semangat dia. Betul-betul hancur. Dan kemuncaknya berlaku dalam rumah sewa dia sendiri. Entiti tu dah tak main surut-surut lagi. Sofa dalam rumah terbalik sendiri, ada lembaga merangkak kat siling, memang dahsyat. Pada masa ni, Syukri dah tak fikir apa dah. Dia dah putus asa, dia cuma ikut je lelaki misteri yang muncul tu. Dia dibawa ke satu kawasan semak dan tiba-tiba, sebuah rumah agam besar muncul dari dalam tanah. Wow, dan dekat situlah, Shukri akhirnya tewas. Dia menyerah kalah sepenuhnya. Okey, jadi persoalannya sekarang. Siapa sebenarnya lelaki misteri yang heret Shukri ni? Siapa dalam semua ni? Nah, jawapannya memang mengejutkan. Dan sangat pribadi. Lelaki tu bukan orang lain. Dia... Josh, ayah kandung Shukri sendiri yang dah lama hilang. Dan di sebalik semua kejahatan dia tu, sebenarnya ada satu kisah tragis. Satu kisah tentang perjanjian yang dibuat dengan darah berpuluh tahun yang lalu. Nampak tak kisah Jahshah ni pun bermula dengan benda yang sama macam anak dia, keputusasaan. Bertahun-tahun dulu Jahshah hidup dalam kemiskinan yang teramat sangat. Sampai satu tahap dia pergi cari seorang ahli sihir handal bernama Tamri. Dekat situ termakan dengan janji-janji manis pasal kuasa dan kekayaan, Jahshah buat satu perjanjian gila. Dia setuju untuk jadi hamba kegelapan dan harga yang dia kena bayar, ha, nilai yang paling teruk, keluarganya sendiri jom kita tengok balik tawaran ni. Memang menggiurkan kan? Siapa yang tak nak kuasa yang hebat? Siapa yang tak nak keluar dari kepompong kemiskinan? Peluang untuk jadi orang hebat. Tapi, tengok harga yang kena bayar. Perhambaan untuk selamanya. Kena tinggalkan keluarga. Dan paling teruk, seluruh keturunan dia akan disumpah. Inilah jenis tawaran yang hanya orang yang betul-betul dah tak ada harapan je akan terima. Kau baru berusia satu hari, anakku. Cuba bayangkan inilah ayat yang keluar dari mulut Jashi bila dia akhirnya beritahu Shukri siapa diri dia sebenarnya. Dengan nada yang sedih dia mengaku yang dia sendiri yang culik Shukri masa Shukri baru jelahir lepas jemaq Shukri jemah, meninggal dunia masa melahirkan dia. Satu pendedahan yang sangat menyakitkan. Okey, tapi dalam setiap kegelapan mesti ada cahaya yang akan cuba melawannya. Betul tak? Cerita ni tak akan lengkap tanpa hero. Dan di sinilah munculnya Shah Iskandar dan ayah dia. Mereka ni bukan calang-calang orang. Mereka ni penyiasat paranormal profesional. Hidup mereka memang didedikasikan untuk buru entiti-entiti jahat macam Jashi ni. Nasib baik, sebelum Shukri betul-betul ditelan oleh Jashi, dia sempat hantar mesej minta tolong dekat Shah. Apa lagi, Shah dengan ayah dia terus bergegas ke sana. Tapi, Sebaik saja mereka jejak kaki dalam lift bangunan tu, mereka terus disambut. Disambut oleh sihir gelap yang dah sedia menanti. Bila satu entiti berjubah hitam cuba halang laluan mereka, Shah langsung tak tunjuk rasa takut. Dia jerit balik, aku tak perlukan izin kau. Ha, ayat ni je dah cukup tunjuk betapa berani dan nekatnya dia. Dia akan selamatkan Syukri tak kira apa pun yang menghalang. Mestilah ya takkan biarkan hero kita selamatkan anak dia macam tu je. Dia dah siapkan macam-macam perangkap maut. Mula-mula serangan fizikal, dia seru ular hitam gergasi dalam lift yang sempit, memang gila. Lepas tu dia main dengan minda pula. Dia buat ilusi sampai Shah hampir-hampir nak serang ayah dia sendiri. Dan bila Shah berjaya lepas semua tu, dia diserang hendap seorang-sorang dan ditimbus bawah runtuhan batu bata. Memang teruk. Jadi kita ada dua pasukan kat sini. Satu pihak, Jahsyuk dan Shukri yang terikat dengan perjanjian gelap dan pertalian darah. Pihak lagi satu, Syah dan ayahnya yang berjuang untuk kebaikan. Pertemungan antara dua bapa dan dua anak ni memang tak dapat dielakkan lagi. Persoalannya, siapa yang akan menang? Dan sampailah kita ke pertarungan terakhir. Lokasi dia? Ha. Ini yang menarik. Pertarungan ini berlaku dekat tapak rumah lama Syukri, tempat dia membesar, sebuah tempat yang penuh dengan sejarah dan kenangan. Di sinilah, di antara runtuhan masa lalu ni, takdir mereka semua akan ditentukan. Dan siapa yang mulakan serangan? Shukri, ya yeah, Shukri yang kita kenal sebagai mangsa tadi tu, sekarang dah jadi ahli sihir yang sangat berkuasa. Dengan kuasa baru dia, dia retakkan tanah dan seru seekor binatang iblis yang besar, bertanduk dengan kuku tajam untuk serang Syah dan ayah dia. Binatang iblis ni memang bukan lawan biasa, sangat laju, sangat kuat. Dalam pergelutan tu, ayah Syah cedera parah. Tapi, Walaupun Danazak dengan sisa tenaga yang ada, dia buat satu tindakan berani. Dia libas parang dia tepat ke leher binatang tu. Satu tetakan maut sebelum dia sendiri rebah. Satu pengorbanan yang luar biasa. Ayah dia dah tumpas. Sekarang tinggal Shah seorang diri berdepan dengan Jahsh. Ini bukan sekadar pertarungan biasa. Ini pertembungan antara dua dunia. Parang Shah, sebilah senjata warisan yang dah dibacakan ayat-ayat suci, menentang pedang sihir Jash, pedang yang lahir dari kegelapan. Jasi memang ahli sihir yang handal. Dia guna macam-macam sihir untuk elak serangan Shah. Tapi, dalam satu saat yang genting, bila Jasi leka, Shah ambil peluang. Dia baling parang dia, tepat. Parang tu menusuk dada Jasi dan yang paling penting, ia hancurkan sekali loket azimat yang Jasi pakai. Loket itulah punca segala kuasa dia. Tidak. Bila Syukri nampak ayah dia jahsyik tewas depan mata, dia menjerit sekuat hati. Tapi ini bukan jeritan sedih tau tak? Ini jeritan kemarahannya amat sangat. Jeritan dendam yang membara. Dan inilah akibatnya bila kuasa dikawal oleh kemarahan. Terlalu ikutkan dendam, Syukri angkat satu batu besar dengan sihir untuk hempap Shah. Tapi Kuasa yang lahir dari kebencian ni tak stabil, ia tak boleh dikawal. Sihir tu berbalik arah dan batu gergasi yang diangkatnya tadi berpatah balik dan menghempap Shukri sendiri. Jadi, apa yang tinggal lepas semua ni? Jashah dah tewas, Ayah Shah pula cedera parah, Shukri dihempak sihirnya sendiri dan Shah berdiri seorang diri di tengah-tengah semua kemusnahan ni. Cerita ni tergantung macam tu je dan tinggalkan kita dengan satu persoalan besar. Adakah kitaran kegelapan dan dendam ni dah berakhir ataupun ini cuma permulaan kepada babak yang baru yang mungkin lagi dahsyat? Apa pendapat anda?